Lapan sejarah gelap Music Benda yang kita dengar hari-hari Sama ada dalam kereta, masa workout atau masa tengah healing patah hati Music ni sinonim dengan kegembiraan, cinta dan hiburan Tapi tak semua kes music ni berakhir dengan senyuman Dalam sejarah ada lagu yang dikaitkan dengan medan maut Ada juga lagu yang dikaitkan dengan sumpahan, syaitan seolah-olah muzik bukan sekadar hiburan tapi satu kuasa yang boleh ubah emosi mempengaruhi manusia dan dalam keadaan tertentu membawa tragedi jadi perkataan dalam video kali ini kita akan senaraikan 8 kes sejarah gelap muzik nombor 8 buah zakah dipotong untuk suara malaikat pada abad ke-16 di Itali gereja Katolik sangat berkuasa dalam kuaya gereja suara perempuan dilarang tapi muzik liturgi perlukan suara tinggi. Jadi siapa yang boleh isi kekosongan tu? Jawapannya, budak lelaki. Masalahnya bila sampai akhir balik, suara budak lelaki akan pecah dan jadi kasar. Dari sinilah lahir satu amalan pelik mencipta golongan yang dipanggil kastrati. Prosesnya brutal. Budak lelaki yang dipilih, buah zakarnya akan dipotong. Dengan itu, badan mereka takkan hasilkan hormon testosteron. Suara mereka kekal tinggi macam kanak-kanak Tapi bila mereka membesar Baru-baru lelaki dewasa bagi kekuatan luar biasa Hasilnya suara soprano yang halus Tetapi dengan kuasa yang tak mungkin dimiliki penyanyi wanita Suara kastrati ni dianggap sebagai suara malaikat mereka jadi superstar Eropah khususnya dalam opera nama seperti Farinelli begitu terkenal sampai raja-raja Eropah sendiri jadi peminat mereka dibayar mahal di sanjung bak selebriti moden. Tapi di sebalik kemacuran itu, ramai kastrati lain hidup menderita. Tubuh mereka cacat, muka nampak pelik dan sering jadi bahan ejekan. Ramai juga yang tak pernah merasai kehidupan normal sebagai lelaki. Bayangkan rumah ibadat yang dianggap mulia tapi bergantung kepada pengorbanan kanak-kanak lelaki. Masa abad ke-19, Eropah mula berubah. Gereja akhirnya benarkan suara perempuan dalam kuaya. Perlahan-lahan, Castrati hilang tempat. Pada tahun 1900-an, hanya tinggal seorang sahaja yang masih menyanyi untuk Vatikan. Namanya Alessandro Moreschi. Moreschi dikenali sebagai Castrato terakhir. Suaranya sempat dirakam sekitar tahun 1902. Nombor tujuh, lagu Gloomy Sunday. Bayangkan sebuah lagu yang cukup sedih sampai digelar lagu tamatkan kehidupan sendiri. Itulah kisah Gloomy Sunday, ditulis oleh Rezső Seress, seorang komposer dari Hungary pada tahun 1933. Lirik asalnya penuh dengan putus harapan tentang cinta yang hilang dan dunia yang gelap pada era 1930-an. Eropah tengah berdepan krisis ekonomi, tekanan politik dan kemurungan selepas perang. Lagu ni tiba-tiba jadi simbol kesedihan Media laporkan lebih 100 kes tamatkan kehidupan sendiri Dikaitkan dengan lagu ini Ada yang ditemui dengan nota berbunyi Gloomy Sunday Ada yang meninggal dengan lagu tu Masih berputar di radio Walaupun angka sebenar mungkin diperbesar-besarkan Tapi kesan psikologi lagu ni cukup kuat Sampai BBC Band lagu ni dari siaran radio Lebih 60 tahun Saintis moden kata ini mungkin case weather effect Fenomena bila tamatkan hidup jadi trend selepas satu case jadi popular Tapi apa pun teori, reputasi lagu maut kekal Ironinya, Rezo Ceres sendiri akhirnya mati dengan tamatkan hidup sendiri pada tahun 1968 yang keenam, konsert The Who 1979 Rock 70-an memang gila, band The Who masa tu antara yang paling besar Konsert mereka di Ohio 1979 dijangka jadi malam penuh rock and roll. Tapi yang jadi hanyalah mimpi ngeri. Lebih 18,000 orang beratur kat luar stadium. Organizer buka pintu lewat dan bila satu pintu dibuka, crowd terus rempuh. Orang depan terhimpit sampai tak boleh bernafas. Dalam masa beberapa minit, 11 orang meninggal, 26 cedera teruk. Yang tragisnya, band langsung tak tahu. Dia orang main dengan penuh tenaga. Penonton depan enjoy, tapi kat belakang ada yang meninggal. Bila show habis barulah band diberitahu. Vocalist The Who kemudian cakap, "That was the worst night of my life." Nombor 5, Woodstock 99. Woodstock 1969 jadi simbol damai dan cinta, tapi dia orang cuba ulang balik Woodstock 1999. Hasilnya jauh beza. Lebih 400,000 orang hadir Tapi venue tak sesuai Cuaca panas gila Harga air sebotol 4 dolar Bersamaan 16 ringgit Pada tahun 1999 Itu dah kira mahal Toilet kotor Makanan overpriced Rasa marah mula membara Muzik pula dipenuhi dengan band no metal Macam Lim Biscuit Dengan lagu agresif Break Stuff Crowd betul-betul ambil lirik tu Mereka mula pecahkan Bakar kemah Rogol wanita Dan rompak kedai MTV yang cover event tu lari awal sebab keadaan dah macam perang. Kesannya Woodstock 99 dikenang sebagai festival paling gagal. Dari simbol damai, ia bertukar jadi simbol tamak, kapitalisme dan keganasan. Nombor 4, lagu The Beatles, Helter Skelter. Beatles biasanya dikaitkan dengan kegembiraan tapi lagu Helter Skelter 1968 ada sisi gelap bila ketua Kultus Charles Manson tafsir lagu tu sebagai mesej rahsia untuk mulakan perang perkauman dia yakinkan pengikutnya yang lagu tu adalah ramalan kiamat Hasilnya, pengikut Manson lakukan siri pembunuhan tahun 1969 termasuk kes paling menggemparkan Sharon Tate, isteri pengarah Roman Polanski dibunuh kejam walaupun sedang hamil 8 bulan. Di dinding rumah, mereka tulis perkataan Helter Skelter dengan darah. Dari situ, lagu Beatles yang asalnya pasal gelongsor taman tema terus dikenang sebagai lagu kematian. Nombor 3, Love Parade 2010 Muzik elektronik terkenal dengan vibe party dan euforia Tapi Love Parade 2010 di Jerman bertukar jadi bencana Festival ni tarik lebih 1.4 juta orang Tapi venue cuma muat separuh Jalan masuk cuma satu terowong sempit Bila orang ramai cuba masuk dan keluar serentak Berlakulah rempuhan 21 orang meninggal, 510 orang cedera Video menunjukkan orang menjerit minta tolong. Ada yang panjat dinding nak lari tapi tak sempat. Selepas tragedi ni, Love Parade dibatalkan selamanya walaupun sebelum ni ia jadi simbol kebebasan muzik. Nombor 2, Stairway to Heaven. Led Zeppelin cipta salah satu lagu rock paling ikonik, Stairway to Heaven 1971. Tapi lagu ni dituduh ada message syaitan bila dimainkan terbalik. Kononnya bila terbalik ada suara kata, "Here's to my sweet Satan." Walaupun pakar linguistik kata ini cuma ilusi otak konspirasi tetap hidup Tambah lagi, band ni ada sejarah tragedi pelik Anak Robert Plant mati meningitis Drama John Bonham mati lemas dalam muntah Fans percaya lagu Sumpahan tu real Sebenarnya isu ni besar kat Amerika 1980-an sampai kerajaan buat sesatan sebab takut lagu rock jadi medium setan Nombor 1 Tragedy Astroworld 2021 Konsert Astro World Festival 2021 di Houston oleh Travis Scott. Crowd lebih 50,000 orang terlalu padat. Bila beat drop, ramai serbu ke depan stage. Dalam beberapa minit, ratusan orang tak boleh bernafas. 10 orang meninggal dunia termasuk budak 9 tahun. Yang buat orang marah, Travis teruskan show walaupun ramai jerit, "Stop the show!" Kes ni jadi kontroversi global. Ia cetus perbincangan tentang keselamatan konsert moden. Siapa yang bertanggungjawab? Artis, penganjur ataupun security? Jadi itulah senarai 8 kes sejarah gelap muzik. Apa pandangan anda tentang video kita pada hari ini? Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Sampai tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.